Hey guys and welcome to my new video. Kau tak tahu, tapi aku actually very excited nak tunjuk dekat korang benda yang baru aku beli dekat LCC. Cuba kau teka. Tak nampak ke? Okay, widekan shot ni. Alright, dekat depan korang ni bukan meja tau. This is a TV yang aku baru je beli dekat dekat LCC, Sony. Apa yang best je dengan TV ni, Fazli? Bagi aku tunjuk dekat korang berapa besar kotak ni That's why aku pakai wide lens sekarang. Yes! Okay, aku nak kena alih mic ni every time aku bercakap sebab nak bagi korang dengar. Alright, kenapa aku excited dengan TV ni? First of all, this is not just a normal 4K TV. Bagi aku duduk depan lah. So, Fazli, what's the big deal dengan TV 4K Sony ni? First of all, this is the first 55 inch yang aku sendiri beli. Ada dekat studio. Sebelum ni ada just Sony 32 inci Full HD yang aku tunjuk dekat korang masa aku main Xbox Series X tu. Yang tu pun aku dah puas hati. Cuba bayangkan untuk TV 55 inch 4K. Not just that, dia ada 120Hz support just untuk PlayStation 5. See, korang tahu tak masa mula-mula Sony announce benda ni, aku macam excited gila. Instead of aku beli 4K monitor 120Hz, 144Hz, aku just boleh beli TV yang besar dan aku boleh enjoy duduk atas sofa main game instead of tengok dekat IPS monitor. So this one is really something yang aku nak, especially bila ada Android TV. Sony tak beritahu apa-apa kalau nak buat unboxing. Untuk orang yang curious, Fazli, tahan ke meja ni? Sebab this is a motorized desk kan. Aku harap meja ni boleh tampung berat TV ni sebab dia tahan sekali dengan berat aku kot sebab tengah duduk kan. Okay, cara nak unboxing dia, kalau you kan, kena buka dekat bawah ni, ada latch bawah ni. So, aku datang balik kat sini, tarik macam ni. Tarik macam ni lagi, buka. Lepas buang dua latch yang kau kena buka tu, just angkat macam ni. Takat je. It's heavy. Oh my god. Help. Be careful, this thing is expensive. ASMR. Oh my god. TV ni sebesar aku punya meja kot. This is the biggest meja yang ada dekat office aku ni. Actually, quite lie sebab ada satu lagi kat situ yang biasa aku buat unboxing dulu. But, it's huge. Look at that. Oh my god. Okay. Turns out, dekat bahagian atas kotak ni ada bungkusan lagi. Aku terus pergi dekat TV. So, kau akan dapat ada kaki dia which is quite tajam in my opinion. Dia punya remote. Oh baduh, bom mantap. Bom magic. Okay, first thing first, kena pasang kaki dia dulu. Nampak tak skru yang dia bagi ni? Besar nak mampus. You know this thing is heavy bila skru yang dia bagi tu besar gila. And dia punya kaki ni solid metal tau. This is not a cheap plastik punya benda. So, this thing is heavy. Okay, moment yang aku sangat nanti-nantikan. You guys don't know how much I'm scared to do this. Sorang-sorang. Aku tak nak jalankan meja aku. Oh damn it. Dia ni kira macam ahli baru, so be gentle. Moment paling excited sekali. Holy crap guys. Bukan main besar TV ni. Dia bagi kabel panjang ni je. Remote TV dia. Rasa macam tahun 2009. Remote TV panjang macam ni. Aku tak rasa patut ada dah remote macam ni lagi. Aku baru je set up. So, aku baru je lepas set up TV 4K 55 inch 120Hz ni. Dia belum ada macam Google TV, macam Chromecast yang dijual tu. But this one is a bit macam lagi stock daripada tu. Sebab dia tak ada feature macam dekat atas ni kalau korang dah biasa dengan Android TV. Benda yang tak ada lagi dekat TV lain, kalau korang nak tahulah, in case nak beli smart TV kan, TV Sony ni antara yang first dapat Apple TV. So semua konten yang ada dalam Apple TV
akan ada kat sini. And obviously dia ada Chromecast, so korang boleh cast benda yang sama juga macam Play TV dekat 4K 120Hz. The main question is, adakah gaming akan support 120Hz? Untuk software yang aku dah pakai sekarang ni, which is baru je lepas update, dia akan support specifically mentioning PlayStation 5. Tak ada TV pun yang update sebab konsol tau. This is the first TV yang aku tahu ada update just for that PlayStation 5 coming dekat Malaysia ni. And sebelum ni khas untuk US je. You guys don't need 120Hz kalau tak main game dekat dalam TV. But this one is very specific dekat korang yang nak main PlayStation 5 dapat utilize 120Hz. Most gaming dalam PlayStation 5 tu takkan support pun 120Hz. Usually 60 je. Maybe akan setahun lebih lagi support dengan developer gaming semuanya. Alright, the main question dekat sini, aku dah ada Xbox Series X. Kenapa tak test dulu? Aku dah cable tie semua benda Xbox Series X tu kat situ. And aku malas nak hantar balik test. Lagipun aku buat video cepat je. But aku akan try stream game dekat sini. Tengok dia boleh dapat 120Hz tak. Korang mungkin cakap, Fazli, kenapa kau bodoh sangat? Just curious. Okay, sekarang moment of truth. Aku nak try screen mirroring dekat TV ni. So kita try just screencast je. Tekan dekat sini and kau akan automatically dapat connect dengan kau punya Android phones. And for the first impression okay, untuk first impression, kau nampak tak dekat belakang aku ni, which is this is an Android cast. Nampak tak? Dia punya pixel, every pixel tu nampak like literally buruk gila. Macam mana Google tak optimizekan dia punya cast ni jadi lagi elok dekat dalam ni. This is like a huge disappointment. Tapi aku nak try tengok macam mana gameplay boleh main kat sini. So aku akan try buka games, which is aku akan try Karat Drift. Okay, that's actually a lot better. Tapi kan Google, it's quite disappointing bila tengok UI kau sendiri buruk. Appear dekat TV yang harga is quite expensive and it's called a smart TV. Alright, aku try main game jap. Alright, this is the first test untuk game screencast dekat Android TV Sony. Oh my god, this is bad. Kalau korang perasan kan, dia punya delay is quite huge lah. Kalau korang tengok, sebab dia macam tersekat-sekat kan. Korang rasa mungkin akan kata, oi, ni sebab pixel quality tak power ni. It's actually quite true. Tapi aku guna screen dekat pixel 4SL ni like no problem, tak ada lag. And dia punya sounding tak ada problem macam TV. And aku tak rasa ni issue TV. Ni issue software yang ada dekat Google Android TV stick. So for the first time ever aku akan cakap it's quite disappointing untuk game guna casting Android TV. And doesn't even sampai 120fps. Aku rasa TV ni just boleh dapat macam like 15fps je untuk mata aku sendiri lah. Ini train eye bagi aku. So, kita akan connect dengan Apple pula. Let's do it. Alright, now aku akan connect dengan Apple iPhone, which is akan guna macam screen mirroring yang ada teknologi dekat Android and iPhone juga. Connect je macam ni, dia akan terus sambungkan dengan TV. Simple je kan? Lepas tu, oh wow, oh my god guys. Okay, kalau kau perasan, aku sendiri perasan, dia punya screen mirroring dekat Apple iPhone is actually a lot better dia punya grafik. Sebab apa? Okay, right, cuba kau tengok ni. Kau boleh nampak tak? Lagi better daripada Android kot. It's an Android TV and it's better optimized dengan iPhone. Okay, sekarang aku nak try gameplay. Tengok dia ada lag tak? Dia ada macam miss tak FPS dia? Let's try. Let's race. This is a true test. Alright, first game. Actually, wow. Okay, kalau kau perasan, dia punya FPS and smoothness dekat iPhone is a lot better daripada Android. Oh my god, I can't believe this.
suka dia tak macam tak sekat-sekat pun. Dan dia punya grafik macam lawa je. Dia punya FPS pun dia macam konsisten je. Come on lah. Okay, let's not finish the race sebab aku tahu memang aku takkan habis. Anyway guys, tu je aku punya testing untuk Sony Bravia TV ni. It's quite awesome to be honest, and aku excited nak test dekat Xbox Series X dulu. Nantilah aku cerita pasal tu. Tapi at first dengan PlayStation 5 nak rasa betul-betul pengalaman. And dia tak mention pun dalam setting dia compatible dengan Xbox Series X. Sekarang buat aku tanya, adakah aku perlu letak sekali dengan Series X ataupun tak? Anyway guys, leave a like, subscribe, so keep smiling, and I'll see you guys on my next unboxing PlayStation 5. Bye!